pergi misteri. Kita mulakan dengan cap jari pada bahan kaki. Okay. Kita perlukan serbuk koko, berus, pita pelekan, kantar pembesar dan gunting. Baiklah, mari kita kesan cap jari Baiklah. bahan bukti dengan hati-hati gunakan berus dan serbuk koko pada bahan bukti. Seterusnya ambil pita pelekat untuk mengesan cap jari. terjadi telah dikesan pada peta berukat. Baiklah. Itu merupakan penyiasatan pertama kami. Seterusnya, kita akan guna bahan bukti yang seterusnya. Tiga. Ini merupakan sampel cat jari yang telah kita jumpa pada bahan bukti. Baiklah, mari kita samakan dengan suspek. Pertama sekali, sila lihat. Adakah yang sama? Mari kita pergi ke suspek yang lain. Ada perbezaan pada bentuk cap jari. Nampaknya ini bukan cap jari yang sama. Baiklah, kita teruskan dengan ini. Nampaknya cap jari mempunyai bentuk dan rupa yang sama. Baiklah, sekarang kita dapati bahawa pemilik sampel cap jari pada bahan bukti adalah suspek pertama. Alia memandangkan cap jari pada bahan bukti merupakan cap jari pengaruh kes. Kita perlu menuliskan dengan eksperimen seterusnya, yaitu bahawa terdapat bukti, yaitu kad yang ditinggalkan oleh pengirim misteri. Oleh itu, kita akan menggunakan kaedah kromatografi untuk mengesan pengirim misteri tersebut. Bahan-bahan yang kita perlukan adalah dua pen yang disyaki pengirim misteri gunakan, dua keping kertas turas dan penipis air. Dan yang paling penting bahan bukti. Baiklah, kita keluarkan bahan bukti dengan cermat. Ini merupakan kad yang ditinggalkan oleh pengirim misteri. Mari kita baca. Selamat hari lahir. Sila pergi ke untuk menuntut hadiah awak. Baiklah, tulisan ini akan meninggalkan bukti untuk kita mencari siapakah pengirim misteri ini. Kita akan menyiasat maka yang digunakan oleh pengirim misteri ini. Baiklah, langkah pertama kita harus menggunting bahagian yang mudah untuk dicarikan kromatografi. Baiklah, kita mengambil bahagian mata kerana mempunyai kesan maka yang lebih besar. Baiklah, sementara menunggu kesan kromatografi muncul pada bahan bukti, kita akan lakukan pen yang mungkin menjadi milik pengirim kad tersebut. Ini merupakan pen suspek pertama dan kedua dan ini pen suspek yang ketiga. Baiklah, langkah pertama lakukan tumpukan di tengah-tengah kertas turas. seperti ini. Ulangi langkah ini kepada pen yang satu lagi. Seterusnya, gunakan gunakan penitis air ini untuk dititiskan pada atas kertas turas. Titiskan pada atas dakwat tersebut seperti ini. dan pada dakwat yang seterusnya. Kita memerlukan beberapa minit untuk mendapat hasil. Baiklah, kromatografi ini memisahkan pigmen-pigmen dalam ing pemilik misteri tersebut. Oleh itu, dengan adanya kromatografi, kita boleh mengesan pen yang mana satu yang digunakan oleh pemilik misteri. Hal ini kerana kromatografi mempunyai dua fasa mobile phase dan stationary phase so setelah bahan telah menunjukkan hasilnya kita akan mengenal pasti yang manakah yang digunakan dalam kad tersebut dan untuk pengetahuan anda setiap marker mempunyai pigmen yang berbeza nyebabnya pattern yang terhasil akan menjadi berbeza pada setiap marker oh. oleh itu kromatografi ini dapat menesan pen ini melalui kaedah air dan juga pen yang, yang diletakkan pada atas kertas surat ini. Oleh itu, suspek pertama dan kedua menggunakan pen ini dan suspek yang ketiga menggunakan pen ini. Maka sudah jelas bahawa pengguna pen ini adalah suspek kita kerana patternnya sama seperti yang kita dapat pada kad yang ditinggalkan oleh pengiring misteri. Lihat, berbanding dengan pattern pen ini. Jelas kelihatan. Kita telah mendapati bahawa suspek pertama dan suspek, suspek kedua merupakan suspek utama kita dalam penyelesaian kali ini. Suspek tiga akan ditolak dalam setan ini kerana pen yang digunakan tidak sama dalam bahan bukti. Apa lagi kita boleh lakukan dengan bahan bukti yang tinggal ini? Hmm. You see but you don't observe. Paulina, saya tahu apa yang kita perlu lakukan seperti ini. Baiklah, kita beralih kepada penyatan lighter dan kertas. Mari kita mulakan. Pertama sekali, nyalakan api seperti ini. Pastikan dilakukan dengan berhati-hati. Absen. Ster yang ditulis oleh pengirim surat ini. Mari saya lihat. T A M A e, dan in e. Taman. betul Nampaknya kita perlu pergi ke taman kerana pengirim misteri ini sedang bermain. Niat. Baiklah. Hal ini berlaku kerana pengirim misteri ini menggunakan limau iaitu bahan organik yang akan oxidize. Sehingga terkena pada haba. Oleh itu, kita perlu mengesan pengirim misteri ini menggunakan lighter iaitu api. Dan anda juga boleh menggunakan asid seperti cuka dan Kita telah jumpa hadiah yang telah ditinggalkan kepada pengadu kes ini. Tapi suspek belum kita temui. Bagaimana yang perlu kita lakukan untuk mengesan suspek ini? Rasanya kita perlu mencari bahan bukti yang berkaitan untuk kes tersebut. Baiklah. Pasti. Baik. Saya menemui kesan tapak kaki tapak kaki dan di sana satu lagi tapak kaki. Dan saya rasa inilah kesan tapak kaki pengiring misteri tersebut. Saya pun Ha, kita boleh gunakan kaedah yang boleh mengenal pasti ketinggian suspek melalui panjang kaki ini. Bahan yang kita perlukan adalah pembaris. Baiklah, ukur daripada hujung kaki ke tumit. Menggunakan inci. Baiklah, tapak kaki yang pertama berukuran 30. Mungkin kurang jelas, kita pergi yang kedua. Nampaknya, saiz kaki pengiru misteri ini adalah 11 inci. Nadila, nampaknya panjang kaki merupakan 15% daripada ketinggian oleh itu, kita boleh menggunakan pengiraan matematik untuk mendapatkan ketinggian suspek. Oleh itu, kita menggunakan formula 15 per 100 sama dengan panjang tapak kaki bahagi ketinggian suspek, iaitu X. Kita gunakan di sini X. Setelah membuat pengiraan, X adalah 73.33. Baiklah, untuk mendapatkan untuk mendapatkan cm kita perlu darab dengan 2.5. Dapatan kita adalah 183.3. Nampaknya kita telah mengetahui suspek utama kita iaitu pengiring misteri. Hal ini kerana melalui pengiraan ini kita tidak akan dapat jawapan yang tepat hanya anggaran 10 hingga kelima. Oleh itu, yang paling hampir ialah Mah suspek Mahmud. Saya sudah jelas bahawa Mahmud ialah suspek kepada pengirim misteri ini. Case closed. Dasarkan kesimpulan yang boleh kita buat, kita akan menggunakan cap jari iaitu menggunakan kaedah dusting dan yang kedua, kromatografi menggunakan pen yang ditinggalkan dan yang ketiga, menggunakan tulisan dying message yang berada kepada bahan bukti dan air selera ketinggian yang terdapat pada tempat kejadian ditinggalkan hadiah. Oleh itu, selesailah kes kita pada kali ini. Alhamdulillah. Ya, ya, ya.